Kira-kira 200 penduduk di Taman Semenyak Indah dan Kampung Bangi Lama Selangor dipindahkan selepas rumah mereka terjejas banjir awal pagi Ahad. Pada sebelah petang pula, banjir kilat dilaporkan berlaku di beberapa kawasan di sekitar daerah Subang susulan hujan lebat berterusan. Jenayah bunuh, rogol dan curi kereta meningkat di Kelantan tahun ini. Kementerian Sumber Manusia akan menjalankan operasi di seluruh negara susulan dakwaan ratusan warga Bangladesh dibelenggu hutang dan tanpa pekerjaan di negara ini. Nama dan logo Parti Keadilan Rakyat PKR sudah dikeluarkan daripada laman web Libra International pada Ahad. Pihak pengurusan Menara Berkembar Petronas memohon maaf susulan dakwaan seorang lelaki bahawa dia diberi layanan tidak adil oleh kaki tangannya ketika mengunjungi bangunan ikonik tersebut. Serangan udara Israel ke atas Gaza pada malam satu telah meragut nyawa 4 kanak-kanak dan 3 anggota keluarga seorang jurugambar agensi Anadolu. Angka kematian akibat gempa bumi magnitud 5.6 yang melanda Nepal pada pagi Sabtu telah meningkat kepada lebih 150 orang. Kanak-kanak terpaksa berkurung di rumah kerana sekolah ditutup selama seminggu selepas kualiti udara merosot di ibu negara New Delhi dan kawasan sekitarnya. Lapangan terbang Hamburg ditutup selepas seorang lelaki bersenjata merempuh premis itu dan melepaskan 2 das tembakan ke udara.